أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kerana memang bermula sifat yang wajib. Bermula segala sifat yang wajib pada hak, yakni pada zat segala rusul alaihimussalatu wassalam itu, manakah sifat yang wajib atas mereka itu, juganya wajib akal, wajib pada akal dan pada syarak, berhimpung dua selalu, iaitulah tiga perkara yang kita maklum. Pak, hak kita biasa duk mengaji dah tu, sidik, sidkun, amanatun, tablighun, fatanah, fatanatun. Pak karo ni hak kita dah belajar mari dah. Tiba-tiba dia sebut di malam ni tiga. Ke mana memang dia? Dia tak ada soalan dia. Tak ada hak mana ni. Sidik ada. Amanah ada. Tabligh ada. Fatanah tak ada sebut di sini. Kok mana dia? Ha, itu memang rasa muskil ke tak? Dia bila tiga ni. Hak kita tak biasa dengar tok-tok guru dak royak pak dah kan. Ha, sifat yang wajib bagi rasul pak sidik baca gitu. Amanah, tabligh, fatanah pak. Tak apalah tu tu. Ni mari sebut di malam ni tiga. Ha, muskil kitanya. Sidkun, amanatun, tablighun. Ha, fatanah tak ada. Kalau kita nak soal biasa mudah-mudah sebab gapo memang dia. Ya buai fatanah sebab gapo. Tak ada nak cari buah. Cari jalan nak care tak ada ya mak. Sebab gapo tak ada amanah sini. Tak apa tak ada fatanah sini. Masuk dalam sidik dah. Masuk dalam benar dah. Oh, makna benar-benar ni terbenarnya fatanah. Cerdik yang masuk oleh fatanah gitu. Eh bukan, fatanah gitu termasuk oleh cerdik dalam benar. Benar dengan cerdik ni hak tu lah gitu. Boleh masuk dua tu. Ah, dia nampak juga ni.
Nampak juga. Dia panggil walaupun dia tak ada bilah. Tapi dengan secara terkandung dia masuk dah. Sebab ke apa? Sebab kalau orang nak menyapa ni, orang nak tabligh, nak muballigh ni, kalau orang tak cerdik lah nak menyapa tak ni. Ya sebab ke apa Nabi kita ni bini ramah? Sebab ke apa? Cuba memang royak we kena tah buti. Sebab ke apa Nabi isteri ramah? Sebab apa? Sebab cerdik. Memang cari tak temu lagi. Sambil pun Nabi-Nabi bini ramah. Nabi Daud 100. Nabi Sulaiman 1000. Serta dengan Sahya. Sebab apa? Cari tak temu. Tapi ada kecek bak ni deh. Bak amanah. Tak boleh fahamanah. Di antara sahabat cerdik lah tu. Kalau orang bodoh-bodoh boleh nak bini 100 gitu. Itu dia. Mana tak ada kena sebut hal cerdik. Itu nak ayat kata terkandung. Terkandung dalam kata sidik mana benar. Amanah tu makna mana tak khianat. Betul. Tabligh tu makna menyapa. Cerdik tak ada kena bilik. Orang jadi rasul ni mesti kena cerdik. Walaupun tak bilik. Tapi oleh kerana kita ni bak usuluddin ni kena we nyata. Kena we cerak. Jangan we keliru. Sebab tu duduk bilik sampai kepak tu. Sidik amanah tabligh fatonah. Walha, kalau kita tak bilang punya masuk dah dalam kata amanah, ya situ dah cerdik dah situ dah. Lepas tu dalam tabligh kita masuk dah. Itu dia dia. Kalau Nabi Muhammad, Nabi mana-mana pun tak apalah. Kalau tak cerdik, nak menyapa boleh ke? Ya kena gede beroyak di seteru dia. Tengok Nabi Muhammad di Mekah. Mekah ni berapa tahun? Berapa tahun Nabi kita ada berdakwah di Mekah? 12 ke 13. Ya 23 tahun. Campur dengan Madinah 10, di Mekah 13. Makna 13 di Mekah ni dia berdakwah belah-belah tahun. Boleh tak kalau orang tu bodoh? Itu dia ni. Sabit tu jadi pemimpin nak gapo ya kena cerdik. Tu boleh kita ambil reti kata, pas dakwah Nabi ni pula, mari nak tukar agama. Agama gapo? Di Mekah zaman tu, agama gapo? Sembah gapo zaman tu? Sembahnya, berhala. Berhala, dia panggil patung. Sembah patung, berhala di Mekah zaman tu. Tiba-tiba nak tukar. Nak tukar daripada sembah patung, pergi ke Allah. Apa kalau orang tak cerdik boleh ke tu nak tukar agama ni, nak tukar tiu pun payah dah lah ni. Nak tukar agama pula dah. Daripada berimik kepada berhala kena berimik kepada Allah, payah tu. Tapi oleh kerana Nabi ni bersifat dengan cerdik, maka dia tukar boleh. Tu masya Allah. Tu dia deh. Itulah makna kata cerdik saat ni tu termasuk dah dalam 2-3 ni lah. Termasuk dalam kata tabligh, juga termasuk dalam kata sidik amanah tabligh. Mana tiga ni termasuk dahnya orang panggil cerdik dalam tu. Tu dia deh. Nak buat cerdik nak buat lahan memang makan wah ke apa yang akhir tu wah zabit merah kena hajar, kena hajar. Pagi-pagi makan buah zabit merah 21 tik. Belum pada makan gapo-gapo lagi. Sudah pada kita semayang subuh, sebelum nak wirik nak gapo ikulah. Kita makan 21 butir. Tawa subuh tu masuk dah. Subuh tu masuk dah. Belum lagi kita semayang subuh, belum kita semayang sunat subuh, kita makan 21 butir buah tamat, buah inat, buah zabit merah dia. Hak kering dia memang dia.
Itu orang panggil satu daripada ubat nawi cerdik kita. Lepas tu baca doa dia lah. Allahumma alhimni rushdi wa a'idhni min syarri nafsi. Itu doa nawi cerdik. Emak ingat dah lagi. Tak ingat lagi. Tak ingat kena tulis emak. Emak tulis kita nak oyak. Allahumma alhimni rushdi. Ho tu ho besar. Alhimni rushdi. Rushdi tu mana cerdik. Rushd. Ada kedua orang setiap nama Abdul Rashid. Rashid. Ada kedua? Tak ada emak. Di kampung pemusul tak ada seorang habuk nama Rashid. Tak ada. Orang perempuan nama Rashidah. Ada tak sini? Nama Rashidah. Bukan Midah. Rashidah. Tapi kita panggil je punuh nama sebab kita panggil Medah. Midah. Mokdah. Oh, itu dia. Dia bukan nama Mokdah. Hamidah. Rashidah. Itu dia. Tak ada lagi habuk lah musuh nama Rashidah ni. Tu perempuan yang cerdik. Nama makna dia tu lah. Tu yang cerdik tak tahu. Itu dia. Dia molek juga tak nama Rashidah, Rashidah, Rashidah. Orang dia panggil Rashidah. Nama cerdik sungguh. Nama lebih orang datuk lelaki. Itu dia. Ha, lelaki-lelaki Rashid. Nama pun Abdul Rashid. Ada nama Allah Ar-Rashid. Ada pun wanita Rashidah. Molek, molek, molek. Itu doa nak wicredit. Allahumma alhimni rushdi. Wa a'izni min syarri nafsi. Baca kohana tu. Baca tiap hari. Baca tiap hari, tiap hari, tiap hari. Baca lepas semayah pun tak apa. Dia. Kalulah kita nak baca wi anak kita cerdik, kena bahu. Allahumma alhimhu rushdah wa a'izhu min syarri nafsihi. Dengar hi. Allahumma alhimhu rushdah wa a'idhu min syarri nafsihi. Kalau kita nak baca wi kepada anak-anak kita, jamuh pala dia, jamuh dak pala anak-anak hemat kita repak ni kada jamuh mak saja pala ayah. Ayah lah nak ayah anak-anak dia jamuh pala dak dak kau besar-besar tak boleh ni. Ya kalau kia mari ya ya kena jamu. Paling tidak sebulan sekali tak apa dah. Sebulan sekali tu bah. Sebulan. Ha ya liya, ya liya. Ya sambil tu sambil kita tak ada apa dia panggil. Kita tak ada gapo tak pitah di mula ya liya apa kelo. Kalau tapi gitulah deh. Ayah tetap biasa lah jamu pala anak, pala isteri. Ni hari-hari. Oh, sampai isteri tak liat dengan kita jamuh semua. Sekeh pala tak liat lagi. Sebab dia duduk sekali. Kalau gitu kena belajar wi molek emak. Kok saat ni ya, kita rasa pun kalau kesel ya kalau baca sungguh lah. Baca banyak oleh 41. Pegai pala anak. Allahumma alhimhu rushdah. Wa'izhu min syarri nafsih. Allahumma alhimhu rushdah. Wa'izhu min syarri nafsih. Itu dia dia. Hak mari kemarin gila. Gila. Wah, siapa ke hak gila dia mau hari juga. Baru nak berubat emak gila dah. Kalau gila kita pun takut. Itu dia. Ya mari di kita berlaku tu. Mari di kita sebab tu kena baca selalu. Emak tulis lagi dah. Tulis hak mana? Dia dua sana tu. Allahumma alhimni tu kita. Hak tu untuk kita. Hak sana untuk dia. Untuk anak kita.
Ya tiga dah. Oh, orang dia baca ke anak eh, pala anak dia. Ha, de Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil hadza. Allahumma aksid ma lahu wa waladahu wa barik lahu fi ma a'taita. Dua. Hak tu memang ingat lagi tu. Ha, tak ingat kena baca kena baca. Hak tu doa Rasulullah. Doa Nabi baca kepada Anas. Allahumma apa? Allahumma aksid ma lahu wa waladahu wa barik lahu fi ma a'taita. Hak tu Nabi baca ke Anas. Hak dia perua tu. Alain Anas pun alain. Tapi berkat doa Nabi ni dah. Kebun dia tu buah dua kali setahun. Kebun tamah Anas. Dua kali setahun memang. Sebab Nabi kata, wa barik lahu pima a'taita. Berkat-berkat bahasa kita bertambah. Itu berkat. Berkat mana bertambah. Bertambah sungguh. Jadi maknanya kebun tamar dia buah dua kali. Golek sekali ya. Podokang kita sini ayah. Dokang kita sini buah berapa kali setahun? Tiga ke empat? Sekali ya. Tapi pergi buah dua kali. Itu dia dia. Buah habis buah, bunga pula dah. Oh, berkat tahu ni. Tapi kupik pula dah. Tuan dokong ni lah. Haa, dia. Maka, buah dua kali setahun, ramah pula anak dia. Sebab Nabi kita doa dua. Allahumma aksid ma lahu wa waladahu. Nabi berdoanya minta Tuhan banyak anak dia. Apa orang anak dia, Mak? Bukan anak dia, Mak. Anak-anak. Anak-anak apa orang semua? Banyak, banyak. Tak ingat betul banyak. Banyak anak lu. Banyak. Ah, banyak. 125 orang. Bini apa orang? Bini dia tak ingat. Tapi anak dia ingat 100 sebab Nabi sebut wa waladahu. Ramah anak dia. Ayah berapa orang anak dia? Tiga. Memang apa? Lima. Memang lima. Oh, ada dah 20 sini. Anak 20. Ada dah. Ah, kita temu ni 15, 15. 16, 16. Ada 16. Ha, tapi tiga orang mak lah, nem lah. Hak tahunya anak. Hak tahunya anak. Tu ada kita tak apa. Tu nak ayat kata berkat doa Nabi. Ha, sabit tu, ayah baca ingat. Doa saat ni ke boleh-boleh tak? Boleh doa saat ni tu, acu bolehnya. Orang hak berkat-berkat tu, tu nak jamuh pahala. Orang hak berkat, minta nak minta mulut dia tu, mulut dia tu. Sebab mulut Nabi ni cerah dah. Tak ada kena kecek banyak lah. Serabuk lah dah eh. Serabuk anak ramal. Doa lain. Tapi banyak harta. Ada banyak harta. Banyak harta pun serabuk juga dah. Itu dia. Sebab dia ada anak ramal ni dia. Oh, anak ramal je susah sekah lah ya. Dia besar mari. Mari sorry. Allahumma ufillahu. Itu hebat dia. Semayang mayat kita ni tu imil tu anak kita afdal tu. Semayang mayat kita isa anak kita lebih afdal pada tok guru lagi. Jaga. Kita dok perhati dok gi semayang mayat tu goliknya anak tak ada. Bukan tak ada, jarang. Tadi bini kita pia jadi tok imil semayang kalau bini kita mati. Tu juga dah. Hak lebih sekali pia. Bini kita mati. Hak lebih jadi tak imej semaya pia. Anak dia. Anak kita. Ha, mula-mula dia di pok dia dulu. Kalau pok dia ada, mana tu tua kita lah. Ha, dia tengok hebat tu. Lepas tu dia di anak dia tu. Kita ni. Ya anak dia, anak kita, anak dia tu mahram. Kita dengan bini kita bukan mahram. Dia panggil apa, Mak? Kita dengan bini kita.
anak kita dengan dia tak apalah mahram. Kita dengan isteri dia tak panggil mahram, dia panggil apa? Ha, dia panggil halil. Isteri halilah, kita halil. Dia halal ya. Dia bak halal bukan bak mahram tu. Kalau mahram ni sama man haruma nikahuha ala ta'bi. Orang haram nikah siapa kemak. Mak dengan anak haram nikah siapa kemak. Adapun bini kita dengan kita dia menikah tu. Cuba kita walak-walak cerai dia. Set malam ni. Ini belik-belik-belik payah-payah. Sore muda. Aku tolak mu tiga. Ha, minum. Ha, dia peroi. Lepas tu kita kena gana dengan dia. Memang dia kita kata aku tolak mu tiga. Ha, masa kita kata gitu tu. Kita dengan dia kena gana. Ha, habis tu bukan mahrad. Bila kata lagu tu, kena becek lah. Haram ada jamuk. Haram ada tengok. Nak tidur dengan ayah boleh tak? Tak ada kena tanya ayah. Oh, haram tengok, haram jamuk. Nak tidur? Oh. Orang tak tanya dah tu. Orang tanya tu, tak puk dia tu. Haram tengok dah. Buku mulut, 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 mulut. Aku tolak mung tiga misalnya. Ini habis ni. Balak. Bih, tak kena gana dah lah kita dengan dia. Ha tu, ha tu. Maknanya pada makna bukir dah. Tak ada masa taklik kali pun. Taklik kan? Tak ada lah masa edah kali pun. Lepas masa edah, lewayat tu. Oh, lepas edah, hebat lagi. Mana bukir dah. Cumanya wajib nafkah tu je. Selama belum lepas edah. Ha, kita bercerai, selama belum lepas edah. Maknanya, maknanya ia kena edah lah tu. Ia kena edah lah tu. Tu hak cerai tu, ayat tu hak cerai tiga, hak cerai dua, so tu. Hak tanya cerai tiga. Bila kita bercerai dengan dia, belum dia lepas edah dengan kita tu. Wajib kita kena nafkah dia. Jika dia tak diraka masa cerai. Tapi boleh nak cerai, ya gapo dulu memang. Boleh-boleh orang nak cerai. Balah dulu mata bersinar dah. Mata bersinar. Mulut tu jadi bunyi rebah dah. Ah tu pakai pit cap tu. Tak ada kena nafkah, moga jadi raka. Tak cerah lagi pun tak ada kena diraka, tak ada kena nafkah hari tu lah, hari hari dia, hari dia, hari dia tu lah, hari dia diraka tu lah. Apalagi kelik rumah dia perak ni, kelik bahasa perceraan nak pusing, kelik perak, kelik rumah dia tu di Malaysia misalnya. Ah tu tak ada kena wi, moga dia kelik rumah dia dah. Pas dia kelik pun kita tak benar dah. Diraka suk-suk orang tu. Ha, sabit tu, sabit itulah orang panggil isteri dengan kita bukan mahram, dia panggil halilah. Ha, adapun dia, dia dengan anak dia panggil mahram. Anak dia pun jadi terimik. Jarang juga pak kita ayah dah. Kalau bini mati, pia tak pia terimik. Tok guru, pak kadang-kadang minta tok guru pula waktu mayat bini kita. Molek tak? Ha, memang minta babo leh, babo. Pas dia babo pula dah punya babo, babo. Panggil babo, babo dik. Tu dia. Boleh mon ni wi kain dua lah, kain lepas selah, atlah selah, pinggir suti. Kain lepas pinggir lagi, pas duit lagi 100. Pernah babo. Minta waktu mayat itu orang betina ambo ni. Ha, dia. Dia sungguh-sungguh tak ada kena suruh dah babo tu. Babo pun nak ayat kata, "Eh, hang mung gede mun dak kena." Ha, deh malam kemarin ya gulai kewe wi babo makan. Pas lepas dah tu gula kambing wi babo makan, apa babo nak patisik payah tu. Ada mau minta tolong waktu turun mayat isteri demo tu. Ha, sebenarnya tak ada kena kita lah, kena suami demo tu lah waktu turunnya, anak-anak demo tu lah. Pegang mayat waktu orang tak lelia lehat tu. Ha, jangan suruh kita. Ha, suruh baca talqin tak apalah waktu orang mayat tu. Dia jamuh je bukan molek tu. Walaupun jamuh tah kain tapi bukan molek sangat. Sebab kita dengan dia tak ada kena gano dengan mayat tu. Ha,
Kena beki ayah tu, kena beki sikit. Bapa-bapa pun bawa molek. Malah nak cuma kainnya. Bagi kita dengan baju tauk lah, dengan berapa pun nak turun, seluk-seluk, cuma habis. Tadi ya. Sebasuh tu. Waktu belum tilik ke cuma, tak cuma lah. Mana hukum je kena beki, kena patek je. Kena patek je. Memang tu. Tapi payah je orang kampung je, payah je. Oh, payah sekali orang kampung. Dia tak kena. Dia tak kena. Dia nak ambil berkat. Dia tak tahu kata lekat ke apa tu. Dia nak ambil berkat. Di sebalik nak ambil berkat tu, dia lekat ke apa tu dia. Nak ambil berkat mata. Dia dekat dosa. Banyak kata ke ayah tu. Nama nak ambil berkat, lekat dosa. Tengok tu. Tu dia. Sampai telah hajar anak. Lo ni memang hajar lagi anak maya-maya. Hajar dah. Jadi tak imit maya-maya, hajar lagi. Kena hajar lah ni dah. Kalau ayah mati esok, hawa kena jadi tak imit lah. Hawa kena mandi ayah lah. Tak ada seorang habuk malam duduk basah. Pesel lagu tu kan. Kalau ayah mati esok, kena ngaji hubung waco-co lah. Ada-ada. Powo-co lah. Powo-so lah. Tu banyak. Hak buku suruh mandi mayat ni, ada tak ada pamusun? Nak dua orang, ada tak? Nak dua orang. Ajar anak, suruh jadi imis mayat-mayat ayah. Lepas tu jadi mandi ke apa? Awal semua. Ada tak? Nak dua orang dengan pamusun ni? Tak ada, ayah. Dah kita tak ada nak mati dah. Nak royak lagu tu kan mati kan? Memang tu sabit dengan mulut lah dah. Tu dia ni. Oh, jauh perak kita pergi deh. Oh, jauh ni. Kena lipat ke deh. Lipat ke deh semula. Jauh ni. Pah, mana lo ni. Lalu tu, kata dia, sifat yang wajib bagi sekian rasul, tiga kali. Mana? Yang pertamanya, sidkun. Baca bunyi lagu tu. Sadaqah. Sidkun. Ada. Pergi kita ngaji. Sadaqallahul azim. Bagi kita baca hadis sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita ngaji sudah eh sadaqallahul azim. Baik tu bid'ah yang baik. Sudah kita baca Al-Quran sadaqallahul azim. Tadi ya baca Quran. Kalau kita baca hadis sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kalau baca Quran, ya kena suara sedap. Nabi suruh. Nabi suruh. Zayyinul Quran bi aswatikum. Mu kena hiyah Quran dengan suara kamu. Sunat baca Quran dengan suara merdu. Dia. Ada tak orang Cina, orang perempuan kau ni memang bawa dekat nak tidur, ia ulik suami dengan baca Quran. Oh, payah. Payah je dah. Dia bunyi payah lagi malam ni. Atau imam mayak-mayak pun payah. Isteri ulik suami dengan baca Quran. Dia baca surah Tabah. Oh, pembuluh perenu. Ada. Lepas tu, pergi masuk tidur, pergi masuk dulu. Malam-malam, pergi masuk dulu. Orang ada isteri. Pergi isteri dulu ke suami dulu masuk tidur. Ke masuk dua selalu. Ikut dia dah, ikut dia. Kadang suami dulu, kadang isteri dulu, kadang bubuk gitu. Dia kena isteri dulu, kena isteri dulu. Isteri masuk dulu. Isteri masuk nak tidur tu, dia baca Quran, surah Tabah, Waqiah, Tabah, Waqiah, Sajadah, Dukhan, Kahfi, Yasin, baca dulu. Apa? Belum-belum nanti suami masuk. Suami tu tengok bola, dia tengok situ. Dia baca, Yasin, Tabah, ada. Main ke apa? Main pek. Dia gonyoh dalamnya. Deh, pas bila nak juruh kita? Tak juruh tu. Pada my friend dia dah talai tu dah. Brum lagi. Kita tak laki tak tahu apa tu. Dia mana janji lelai dah. Sudah.
Siap juga. Oh, kena fikir dah. Kalau kita buat lagu tu memang punah. Suasana dalam rumah punah dah. Luar rumah tak ada nak kekek dah. Kalau dia punah, kalau punah dalam rumah punah lah. Luar tak usah niat. Ha, ya, kita duduk dalam rumah. Dengan kita tubik jalan. Hati kita serupa dah memang. Tak serupa dah. Jadi masa muda sultan, masa muda. Tubik jalan dia. Sebab nak tengok orang muda-muda kan? Masa muda, masa pandai berlakuh tak patah ke? Duduk rumah. Duduk rumah tu berasa berjuruh dah jaga rumah. Lepas tu baik luar, beruh lalu dah. Lepas tu rumah tak berjuruh, luar tak usah niat. Bapa dia kata gitu masa duduk ngaji mula. Dia kata kalau le rumah tu duduk lagu tu dah. Nak-nak dia taruh tu dah. Luar rumah usah niat dia kata. Sebab apa? Dia bahaya banyak lagi luar rumah ni. Kalau gitu kena beki lah malam ni. Kalau boleh beki orang dah dengar dah rumah ni deh. Banyak ratus dah deh. 200 lebih dah orang dah dengar rumah ni. Beki lah, beki kalau boleh. Kalau ada boleh ulik, boleh gapo comel lah. Boleh ulik-ulik hati-hati dah. Ya boleh ke tak main fake kalau suami tak izin? Main fake, main lie, main gapo boleh tak kalau suami tak benar? Memang berjawab ke? Tak boleh. Tak boleh. Boleh ke tak boleh? Tak boleh. Tak boleh. Mana dosa? Ya tak boleh bagi banyak pula. Tak boleh dosa makruh. Haram gitu. Mana haram? Main Facebook kalulah suami tidak izin gitu. Jawabnya betul. Nak check line ke siapa kena anumat daripada suami dulu. Nak tanya suami. Kalau suami kata tak apa, boleh. Suami kata tak boleh, maka tak boleh. Ayah nah tak boleh, tak boleh. Tu bemak kita jawab dah malam ni kata tak boleh cek gi mari kalau lah tak diizin oleh suami. Mana kena minta anuiat daripada suami dulu barulah boleh kita nak cek gi mari. Tak gitu timbul masalah memang leh. Molek. Baik sudah. Mana? Yang pertamanya sidqun artinya benar. Oh, benar. Benar-benar ni gapo benar? Benar ni gapo benar? Gerti tak benar? Bahasa Melayu dah makna benar tu gapo? Ya, sidqun Arab. Melayu kata benar. Makna benar tu gapo? Sungoti tu gapo? Sungguh tu gapo? Benar. Ha, klikkah dia lah. Mahwal lembu lembu betul. Jawabnya hati dia panggil kita ke kampung dia tak kata ya. Gapo benar sungguh, gapo sungguh sengoti, gapo sengoti benar. Dak belik kata. Hak tu baru dak pelai ke pelai bahasa baru dia. Makna dia tu gapo? Mutabaqatu hukmil khabari lil waqi'i awil mukhbar anhu. Tu makna benar. Tu makna benar. Hak saat ini tu pelai pasal daripada sidqun huwa benar. Sidqun huwa sungguh. Sidqun benar sengoti. Sengoti itu bahasa kita sini gapo lagi mak? Sengoti. Lah, sengoti. Gapo sengoti? Hak sungguh ini bukan sengoti. Sikit lagi. Sengoti ni mana? Sungguh hati. Ada yang meroyak sengoti dah. Allah kata meroyak sengoti dah tu. Gapo sengoti? Sungguh hati dah. Royak mari di hati, bukan mari mulut dah. Tak apa kalau gitu, tak apa. Caya. Kalau meroyak mulut saja aku tak caya, mak. Misalnya. Dah, aku royak hak sungguh dah. Aku royak hak sengoti dah. Mana aku royak kamu tu hak sungguh hati dah. Itu bahasa kita. Ni. Supaya ni. Supaya kita kata. Menyakiti. Gerti tak? Menyakiti. Bahasa kampung dah tu menyakiti. Dah. Lepas tu memang faham tak pergi menyakiti. Oh dia tu eh. Teruk dia tu. Pera lembu. Oh menyakiti orang. Pera kambing. Menyakiti orang. Gapo menyakiti? Bahasa kitanya buat bui sakit
hati. Ha tu mana menyakiti mana buat bui sakit hati tu haram dosa besar. Tapi kita potong bahasa menyakiti. Ha jadi ya. Oh ni orang panggil ngaji bahasa Melayu, ngaji bahasa Melayu. Sebab kita baca kitab Jawi, kita baca kitab Jawi kena reti Jawi. Itu makna sidik. Sidik itu mana? Benar. Apa benar? Mutabaqatu hukmil khabar lil waqi' awil mukhbar anhu. Mana mutabaqah? Mana betetel. Hukum khabar hak dia cerita kena dengan waqi'. Maka hak Nabi dia royak hari itu eh memang. Lah ni timbul lagi eh. Hak Nabi dia royak hari itu eh. Orang betul seling. Ha tu bahasa kampung. Oh, hak Nabi dia royak hari itu eh. Betul seling. Gapo seling? Betul seling. Ha tadi ya. Hak memang tahu nak minta memang royak tiga kali. Hak Nabi royak masa dia 1400 tahun lebih dah. Siapa lah ni? Timur dah dia royak hari tu. Benar sungguh. Cuba memang royak boleh. Tiga. Satu. Banyak tina pada jantai. Banyak tina pada jantai. Banyak lelaki pada perempuan. Banyak. Lelah ni mari dah. Tak, siapa dah? Oh, maknanya orang pemusuh ni banyak perempuan. Pada lelaki-lelaki. Sungguh tak ya? Sungguh. Ha, banyak orang perempuan pada orang laki-laki. So, ha dua. Dia banyak kata, banyak. Entah tiga ya. So, banyak perempuan pada lelaki. Dua. Mudah-mudah. Ha, mudah-mudah, ha, mudah-mudah. Kita lepas di mudah-mudahnya. Kalau nanti orang dulu dah. Ha. Yang kita ambil kata. Ha. Rujek tapi rasa tumbuh panas. Oh, hujan tapi tu hujan udara panas tu hujan ada oh dok perhatilah ni tu hujan tapi panas. Oh, oh memak ni dah le lagi perak kono tu hujan tapi panas. Ha dua ni memak royak ni kena tak kena tu tak tahu lagi ni. Ha dua yang tiga banyak tak ingat ah orang lain. Tolong ramah lagi memang dua dia ter dua je sore tu. Yang tiga? Yang tiga? Orang lain? Ayah, hak Nabi royak lama tu. Betul seling. Tak payah royak hari tu. Yang tiga ke apa? Haa, ah, sejak lah orang pemusuh ni. Haa, ah, hei? Jalan sepuluh-sepuluh labu. Kok mana jalan pesara lambo banyak banyak jalan ah gitu jalan banyak pesara lambo ah siap hadis mana royak sara lambo ni eh ni kita belum betul tak betul ni tak ada itu lagi tak ada proses lagi baru tanya ah sara lambo jadi mana jalan supaya sara lambo tiga leh ah tiga. Hak tu betul tak betul tu kau dulu. Nak tanya lagi dulu. Ha, yang keempat. Gapo lagi? Ya banyak. Pak, gapo yang keempat? Oh, tak lagi dah ni. Oh. Banyak berdoa. Siapa nak royak tak boleh. Ha. Oh, banyak berdoa nak royak tak boleh ni. Lana-lana lagi hak Nabi kata. Lah ni hak dak timbul benarnya alamat kiamat satunya hak Nabi sebutlah. Mati kejut. Mati pajatan. Mati kejut. Ada dalam ni banyak. Dia molek-molek kejut mati. Dia molek-molek. Dia molek-molek mati kejut. Lah tak ada dia kedatang. Dia buang dengan dia. Tak ada sekat sejel lebih. Dia buang kau kedatang. Kelik mari walau-walau sakit kepala. Ya pergi. Sudah. Ha tadi ya. Alamak kemat. Kau Nabi sebut betul. Berlaku sungguh dah tu tu. Gapo lagi? Banyak berzina. Di akhir zaman ni banyak berzina. Ah banyak maksiat, banyak berzina. Ya buku banyak perempuan tadi. Bila perempuan tu banyak, laki-laki sikit. Pastu nak bini orang tina tak wui dah. Orang famous tu ni wui dah bini 2 3 4.
payah. Bila payah hak hak kota ada perin. Ada perin dan tipu orang ya hak perin. Misal kata orang lelaki 20, orang wanita 40. Lepas tu hak 20 lagi tu. Orang lelaki 20, wanita 40. Lepas tu hak hak pagi tam sore, sore 39 lagi dia buat apa? Ha tu kena hati jahat. Zina lagi. Lepas tu dengan ramah seluruh ni. Ha, banyak berzina. Betul seling yang Nabi kata. Betul seling. Itu mana sidik yang dia kata. Gepor bombing. Gepor tak? Oh, tempat kita ni mujur lah. Mujur tempat kita ni selamat lagi ayah ni. Tempat ni memang gepor bercakap dengan mati beribu ni. Gepor. Gepor bombing. Ha, banyak orang minum arak. Lahana. Banyak orang minum arak. Tengah tidak ya, Mak? Oh, lah ni tamadah ya. Tamadah ya. Akhir zaman banyak orang makan rebo. Ngerti tidak? Banyak. Risuah, ngerti tidak? Banyak. Ada. Lama-lama saja cari tak temung ya. Orang lelaki jadi tok apa orang perempuan jadi tok lelaki. Orang perempuan jadi tok lelaki ke tidak? Ha, memang hanggup. Ayah. Tok lelaki. Jadi isteri. Isteri jadi tok lelaki. Tak boleh kata apa. Malah nak bos saya. Tak boleh kata apa. Oh, dia kata dia malah bos saya. Tak boleh kata apa dia. Dia kata, oh. Dia pasir api merah dia tu. Oh, pecah kita. Ha, tu mana isteri jadi suami. Suami jadi isteri. Ha, tu pun jelah juga. Alamat kemak juga ni pun. Oh, Nabi sebut lama dah. Ha, tu. Anak dia aku ke ibu bapa. Anak dia aku ibu bapa. Lah anak ayah. Tengok tidak? Betul seling. Lepas di sana dia aku nak tengah kapok. Bah. Malah bila malah ni banyak. Beratus orang Nabi sebut. Alamat kemah halalu tu lah. Tu orang dia sebut ya royak mari akan. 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 Ha. Ya royak juga. Akan timbul di akhir zaman. Gapa dia panggil? Ha, orang lelaki serupa wanita, orang wanita serupa lelaki. Orang panggil ke apa? Orang panggil ke apa sini? Orang lelaki serupa dengan perempuan, perempuan serupa dengan lelaki. Pondek. Pondek. Pondek kedua, orang lelaki serupa perempuan, pondek. Perempuan serupa lelaki pun pondek. Eh, serupa. Dia bagi dua, ha serupa pondek. Ha tu dia lelaki. Timur dah. Bah, nak gapo lagi dah ke? Penuh-penuh dah ni. Tu seling. Lepas tu, ada tunggu-tunggunya. Satunya, dajah. Duanya, matahari nak balik. Jatuh. Ada nanti-nanti ni. Imamul Mahdi. Tu dia hati. Lepas tu, utuh langit ni tak apalah. Utuh langit ni. Pecah langit. Ambil mana? Izzah sama'un syakot. Tiba-tiba langit tu pecah. Langit pecah. Lepas nak hidup, mana yang langit pecah ya? Oh, siap ya, Mak. Nak, langit betul. Izzah sama'un syakot. Tiba-tiba langit itu pecah. Nak hidup mana, tak tahulah. Hidup malik. Nalik langit tulur. Siap. Ini susahlah kita. Dia kita sebut hani kat susahlah. Susah hati dah lah. Tu dia deh. Banyak. Jadi makna hak kita ngaji Nabi benar ni mutabaqah sungguh. Khabar hak dia royak kena dengan benda hak dia cerita. Dia kata lagu tu bukan lagu lain dah lagu tu. Tu dia deh banyak. Oh, ni banyak berdoa siapa tak ingat nak royak pula dah. Gepor. Patut ya taqarrubuz zaman. Hampir masuk. Masa dekat. Tengoklah ni, pukul ni ngorek dah. Pukul ni siapa dah hari ni? Macam pukul 5.59 pun. Ya tengok. Duk mana setengah je lagi duk mana. Dulu, ni setengah. Ni pukul 5.59 nak bear dah. Pas duk mana setengah je lagi duk mana. Duk ngelik kalau tu pamusu tu apa? Hati-hati. Tak khabar kita tu. Yulijul lail fin nahar wa yulijul nahar fil lail. Kita baca seumur lah tu. Lepas tengok tu.
Khabar kedok kata loan ni tu pukul 5.59 Zuhur dah. Apa? Ngorek dah. Pukul 12 Zuhur dah. Ah siap. Dulu 12.30 baru Zuhur. Lepas tu tak ada khabar lagi kita tu tau. Haa. Ni COVID mari ni. Ni mari hak pasal baru lah dah. Gapo pasal baru? Baru ni, baru mari lah. Omicron. Oh ni. Pagi hak. Itu dah Omicron ke con tu dah. Ha, supaya dia kata we cross ni Omicron hak baru pula ni. Ni yalah lagu ni. Dia nak buat kita mikirlah tu. Ha, tu dia. Kita pandang ngeli boleh. Pandang ngeli. Ya tu heroyak dah. Kata hari ni tu hari ni ya dia tahu dah. La ta'tazirul yaum. Hari ni tak sah ngeli. Hari akhirat. Pehel lagu mana? Pehel kata dulu muda mengelik dulu. Muda helah. Lepas tu muda lik gitu. Mengelik. Dia lik. Kita panggil lik dah. Oh ni lik perak. Itu dia. Mengelik pah. Lepas hari tak ngaji. Tak apa hari ngelik pah. Kepala lah. Gitulah. Tak pergi jemaah. Tak apa lagi ngelik perak. Tapi hari ni. La ta'tazirul yaum. Hari ni tak boleh mengelik dah. Kena dah hari ni kalau molek, molek. Kalau tak molek, tak molek. Kena lah. Deh. Habis. Haa. Ni. Ni orang panggil. Hak Nabi dia royak semua tu betul. Benar, betul, benar. Betul dan benar. Tu dia. Tapi orang-orang Mekah sampai dulu. Dia kata kan, kalau kamu benar, mana kemak? Ya, mesti tengok tu. Mata hazal wa'du bila kau nak kemak in kuntum sadiqin. Sekiranya kalau mu tu betul, kalau mu tu sebenar sungguh, bila nak kemak? Kekek lagu ni tu orang panggil apa tu? Menganyin. Istihzak menganyin. Jadi dia. Ha tu dia. Lepas tu, sabit tu lah orang ahli neraka ni besar. Besar, memang besar-besar. Kita tak kecek, lepas tu masuk dah dia kita lah. Kalau masuk lagu tu, bahaya lebih pada COVID lagi lah. Tapi kita banyak tahu. Dah benda-benda pun apa yang tak tahu. Supa dengan tak tahu. Supa kita kata, ha, itulah. Bila lagi kita? Ha, bila lagi nak timur dajar kita? Dia tak tahu lagi dah. Padahal waris dia mari lama dah ni. Waris dajar dia mari lama dah. Bila nak timur dajar? Kalau kita rupa tak percaya, punah lah kereta. Tu dia. Lepas tu orang Mekah, hari kita baca sama. Mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin. Dia baca punya sama tu. Bila nak kemat, kalau mung tu sungguh gak, hey Muhammad, alamat mu ni bohong. Sampai tu kemak tak ada lagi ni. Ha mano duk ayat tu kemak. Kemak pas mano tak ada dak kali ha tu patisik. Mano hak Nabi duk ayat bohong. Ha ya tak percaya. Punoh ha dipanggil. Kafir namo dia. Ha dia. Kita tak dapat tanggung. Tu dak kan? Dak kita ni percaya kemak tu kita percaya dah. Cuma jangan letak hari lah. Bulat tu, hari tu, hari tu, bulat tu. Ha, jangan muka tak tahu. Hari Jumaat tu tak apalah. Bulat mana, hari mana tu tak tahu. Jangan tak bulat lah. Nama nak kemak bulat, amit hunah, siap. Tahu mari mana? Tak tahu. Malaikat diri, dia beris diri, hak rapik tu pun tak tahu. Bila kau nak kemak, apa kita nak kita tahu tak kena. Nah, oleh itu jagalah. Jagalah maknanya bahaya perkataan ini bahaya benar. Makna kita nak royak kata sungguh hak Nabi cakap. Tu ya banyak ni. Yang kedua amanah. Amanah ni bahasa kita betul dengan mana tak khianat. Tak khianat. Ha, amanah mana tak khianat. Apa tak khianat? Ya lagu tu sambil Muhammad ni gu al-amin. Molek orang nama Al-Amin. Muhammadul Amin. Dia tak khianat dia.
apa hak diperintah lagu tu, apa hak disuruh lagu tu, lagu tu ia tak tambah, ia tak kurang, tak tambah. Ya. Orang mari eh, itu memang masa Rasulullah dah ada lah. Tua lah, mari royak ke Rasulullah kata, menantu dia tapa anak dia. Menantu dia tapa anak dia. Dia panggil apa? Menantu dah ke? Kita ada anak perempuan, eh? Lepas tu menantu kita tapa anak kita. Eh? Dia royak ke Rasulullah. Ha, kata, menantu dia tapa anak dia. Boleh tak dia nak balas? Ha, cuba jawab emak, boleh tak? Boleh tak? Kita ni tok tua. Menantu kita ya tapa anak kita. Bini dia. Pasal kita nak balas nak tapa kelik tok menantu kita. Boleh tak? Ha. Dua tu ya, boleh atau tak boleh? Ha. Bercerak memang. Boleh tak nak tapa? Tak boleh. Awak apa tak boleh? Dia tapa anak kita? Ha, boleh. Ha, dua tu? Tak boleh. Berat boleh tak boleh? Maka Nabi kata, ha, boleh. Boleh. Hayat Nabi orang aman, orang seterik, orang betul. Eh? Ha, boleh. Balik bila kata boleh tu, ha? Mari nak tanya masalah. Boleh ke tak boleh? Turun pergi sekerak sampai tangga lah. Nabi kata mari semula. Tak boleh. Ha, kok mana menek tu lah. Tak boleh balik hari. Saat ni kata boleh. Ni tak boleh. Hak aku kata boleh tu belum wahyu mari. Bila tubik pas soalan ni wahyu mari. Jibril kata ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Orang lelaki yang boleh berihan isteri dia. Balik pok mok jangan buat pandai-pandai gitu. Tak boleh. Lekat sampai hari ni tak boleh. Ha, mana Nabi ni orang amanah dia. Sebab apa? Belum wahyu mari lagu tu pas wahyu mari tak boleh. Ha, lekat hukum sampai hari ni tak boleh. Ha, kita nak pergi masuk lek anak kita mai dai tak leh kena masuk lek siapa ya mak kita kena masuk balik menantu kita ah masuk dak ya menantu kita je tak apa anak dia bini dia anak kita pas kita pok dia masuk lek anak hak dia biasa dak temu dah masuk lek anak ke masuk lek menantu kalau kena bemak masuk lek anak mak. Selip natu leh. Pas anak kita kelik goyak. Oh, goyak tak ada baris. Oh, ayah cari menatu silap dah ayah. Oh, hari menikah hari tu gak. Subel oh. Hari tu dengan baju tok, baju ceh hari tu tak tahulah. Oh, berjuruh lah. Baca timur arak, timur nikah hari tu. Apa kena terak. Ya tibu. Ya tibu. Lagu tu, ya kena nak goyak sedap eh. Ayah tak tahu lah ni. Dia tibuk embor ni. Tibuk. Tengok siapa? Nyawa kok mulut. Tibuk dia. Gitu. Ah, pada. Kita kena tipuk pun pada. Ah, sebab anak kita mari dia bakal ni. Lepas kita tak ada fikiran lah. Bakal selalu. Oh. Tengok tu nombor. Tengok dia kabin gi. Tak boleh. Lagu tu bukan lagu tu. Ya bini dia. Ya besar. Tapi ya anak kita dengan kita. Mana besar? Besar tu lelaki dia. Ya mak dah dengan kita pok ni eh. Besar tok laki ya. Kita nak gi kau-kau le anak tak leh. Tapi di hari ni orang kau-kau le anak. Ada. Babi ni kita pun mek dia pandai kecek. Ni tak suratlah. Yahu, ni tak suratlah. Ni tak suratlah. Ha, mun nak orang lagu mana? Tak apa mek cari semula. Nak orang beg mana? Oh, mek dah apa. Pas kita tak, ayah pun, tak apalah ayah, ni tak suratlah. Bila tolak tiga dah lah payah. Tak pun ayah bayar kau surat sibu. Oh, kita masuk lihat anak. Dosa dah asal-pasal kita. Haa, jadi kita masuk lihat anak. Mai dah, kena masuk balik suami dia. Mana menantu kita. Eh, nak masuk lagu mana weh. Anak kulit dia bakar tu. Tak tahu memang tak? Haa, tu dia. Oh ni, bila tu pok je kena pandai tu. Pok nak tahu, mok nak tahu agama tu.
Ya kena masuk setengah-setengah takut le mum gati-gati ya. Gano ni. Aku bahasa berat sebelah timbang ni. Nanti aku nak kecik molek nanti. Dia kena masuk dulu lek-lek menatu dulu ni kita pakai meruh lek anak dah. Tak leh. Ayalah, ha tu masalah muasyarah. Tadi ada. Hari tu ayah kata royak dah. Ha buat tua dah anak. Orang suruh pilih orang mengaji, yang dak dak nak kaya. Ha ni butan ni ni botan ni. Orang pilih orang agama nak ke baru pak parah. Ha jadi dia ramalah ni. Tadi. Macam-macam. Ha tu dah. Bis. Benda ada royak tu hak berlaku kan tak dah hemat tu. Hak berlaku kan tak dah mari di rumah tu dak. Ha lepas tu kita orang tengah ni pun ada tengah lah. Ha, kena panggil nasihat lah balik nulis ni kena panggil nasihat ya bukan lagu tu ya tak boleh kita masuk balik ano deh deh ta sam ta miami chu fai sami top dai mai babo ah dia mau tanya dah ni ta miami chu gapo chu ada gapo chu lah. Gewe. Ha, bini kita lah. Dia hidup gewe. Dia hidup main lai dia pun. Laki patut fai sami top. Dia mah. Oh, nak tapa. Dia golek tapan, tapan lah ni. Augustine, Augustine, Augustine. Berbuat tapa tu di mana? Tepat kena tapa di mana? Betih ke? Punggung ke? Ke poho? Tapa. Memang tak tahu kita apa mana. Tak ada di muka. Haa, ya golek kita guna di muka dah kan? Haa, maka tak boleh. Tak boleh tapa. Ya kena gode. Jangan tapa dengan tangan tak boleh. Di tubuh kita ni mana tempat bulu, mana tempat tak bulu seka. Mana tempat tak bulu memang. Oh Allah, cari tak temu lagi memang tempat tak bulu mana. Hei. Hei. Banyak royak so. Ada kata banyak sangat. Tepat tak bulu mana? Ni tapak tangan. Pia tak orang famu su tapak tangan bulu gitu. Tak ada. Tahu boleh ada. Tak ada bahasa pun, bahasa pun tak ada. Sebab apa tapak tangan tak bulu? Royak kena. Belakang tangan bulu, tapak tangan tak bulu sebab apa? Ah, ya memang tak pandai nak royak pula dah. Tapi tak kena baju ke lagu mana. Tak bulu, tak tahulah. Ya panah ni, ya panah. Tapak tangan kita, ya panah sekali. Tapi jangan, tapa. Kena sobar. Kita lelaki, kena sobar. We jadi roi persen, lan persen lagi. Ya katalah no pun kita ok. Lepas tu, on. Bahasa Thai. Kita panggil ok. Lihat belakang tangan pun kurang molek juga. Sebab ya bulu tak tebal. Ya tebal lain. Maka kena jagut. Jangan tapak. Golek dia tapak, panggil di muka. Oh, di muka. Kucing tak boleh kita tapak muka. Sebab muka ni melio berdoa. Simahum fi wujuhihim. Ada. Min asaris sujud. Orang mati, sunat kita kucup dahi. Tempat sujud ni muka ni. Orang mati, orang soleh. Sunat kucup dahi. Laki sama laki, perempuan sama perempuan lama. Ha, kita orang lelaki pun ya ya minah dia bagi semaya ya 1000 rakaat ya maya sunat sehari-hari memang pas dia mati lama nak pergi sunat pergi kucuk dia dahi minah tak boleh sebab tak ada orang ganung dengan kita orang luar dah ha, tu Allah deh ha, dia, dia kata nak top dai mai mai dai ya kena gode nak gode ya kena nasihat dulu fa'izuhunna. Nak nasihat dulu, kita gode selalu dah. Lakoh pau, lakoh kid. Tak boleh. Salah juga gode selalu dah. Dia kena amaran, teran dia. Haa. Baru ni orang, orang nu, orang nu. Masa ayat kampung dah, orang nu. Dia kata dia rembah. Terosak bini dia, rembah. Oh, pecah. Oh. Rembah. Bunyi rembah dia terpecah. Lerok tabak. Oh. Ha, dia. Tapi lepas rembah tu ya tu lepas rembah tu mari mikir eh banyak kok juga 10,000 lebih tu sat.
mai mikir. Jadi mana bini dia tak jubuh juga sebab dia gemah. Dia sesah kok ya tak. Kena pergi ambil air tawar. Ayah weh. Kena pergi ambil air tawar, kena pergi perubak baru nak jubuh bini dia. Lah ni dak kali dah lah nak beranak dah apa. Dia gemah terosak, dia gemah sebab dia main goding, main murih gemah. Bergemah dia sesah muka 10,000 lebih. Kalau memang gemah tak terosak. Gemah tekan pongoh tu jangan gemah lagi. Kalau gemah terlembek tak apa, gemah terlembek. Gemah dum terlembek. Yang namu tum tum terlembek. Bila situ dulu. Maka Allah hajiannya faizu kena wi nasihat, nasihat, nasihat. Patu wah juruhunna fil madaji, patu perenggilah musuku aku suku, musuku aku suku. Ha. Pagi tadi kita naik kereta, ada kereta mari. Babo nak buat gano je tutup laki dia tak mesti hepek belakang dengan dia. Dia meroyak kita juga. Dia muduk meremu. Babo nak buat gano abel dia tak mesti hepek belakang. Pak kita tanya umur berapa dah abel? 71. Dia 65. Isteri 65, suami 71. Ayah berapa dah ayah? 70 apa dah? 60 lebih. Ah boleh ada 70, 60 lebih. Memang 60 tak apa lagi. Tak apa lagi dah. Memang muda lagi je dah. Boleh lagi memang dia kalau bahasa kita dah. Boleh lagi. 71 dengan 65. Dia nak hepek belakang lagi perempuan ajak tengok dia. Dia tutup laki dia tak mesti hepek belakang. Ha, iya emak. Tu dia ni. Lepas tu baru wadribuhunna. Lepas tu baru kena gode. Kena lepas dua kantor. Baru kena gode. Gode bukan tapa. Ni ada yang mau tanya. Tup. Tapa. Dai mai. Jawabnya mai dai. Oh. Tu dia ni. Tami ami cu sami fai sami. Tup dai mai. Jawabnya mai dai. Tak boleh. Ha, kalau kita berasa tak erok, kita lepas. Ha, nasihat, nasihat. Ha, misalnya, tak reti juga. Duduk sekatu, duduk suku-suku pun tak ada juga. Gode pun tak reti juga. Ha, ketika tu kita lepas lah. Ha, cerai maksudnya. Cerai pun jangan banyak ya, Mak. So, jadi. Ha, dia. Dia cerai habis ya. Tu dia deh. Ha, lagu tu. Ha, tu dia. Habislah deh. Ha, cukup dah untuk malam ni. Pandai dah. InsyaAllah. Ha, kita guna saja 2 minit. Ha, deh, cukup. Ha, tanda situ memang deh. Tanda di yang ketiga. Ha, tabligh. Wallahu'alam. Yang ketiga. Tabligh. Ha, hari ni pas sebelah. Ha, memang nak sambung ke apa boleh memang. Sikit lagi. Ya. Nak tengok demo ada demo tanya boleh kita pakat-pakat tak? Kei hen pucai pucai tob na palaya pin kon beb nai som kuon ti ja ruom kan mai? Ha tak boleh. Ha deh kak jah tak boleh. Orang lelaki nak tob na perempuan tak boleh. Mai dai. Ha jangan hajar lagu tu jangan hajar tapak tangan kita ni ya tak ada tumbuh bulu. Ha ya lah. Ha lepas tu nak royak sikit orang nak bini. Ada lagi orang tak ada bini ramai-ramai ni. Ada deh. Ha nama orang dia orang kat rumah murih tak ada apa ramai dengan ni bawa boleh 300 400 ni. Ya dalam kitab tu kata kalau orang perempuan bulu tu jangan ambil bulu. Bulu lengi, bulu lengi. So ambil ya tu. Asy royak. Noyahnya tu ya. Kalau tahi lalak di atas kua tangan kiri pun jangan ambil ni. Orang anak bini. Nak ambil juga ikut lemo lah. Ambil ya. Atas kua kiri, tahi lalak. Ha, deh. Lepas tu kalau ada tanda di kemaluan tu kena pelepah. Tanda. Emak kita tak tanda. Tanda hitam. Bukan tahi lalak tanda, tanda. Tanda hitam di nu, di wah dia bok lu. Bok dia apa yang boleh terlalu dulu. Eh? So yang baik dia mah terlalu dulu, cukup long dulu. Ha, tu long baik anu. Boleh kok dulu. Ha, tak leh. Ini dia mau. Ha, dia ini dia tentu. Ha, kena pelepah. Bukan terah, kena pelepah.
Deh. Ah, deh, kena lepas ke mana? Pasti ada baca dia takut. Takut tu. Pore tua tu nadi jatuh pusat. Nadi jatuh di pusat. Oh, hok ningga. Bahaya memang. Dia pusing hola kok tu. Dia pusing hola kelaga buruk tu. Pusinglah apa nadi jatuh di pusat. Hok tu kena pergi ngaji qoh lah. Ngaji qoh bahagia orang panggil nadi jatuh di mana. Lepas tu ada tanda-tanda kok kemaluan tu kena kena periksa tengoklah. Periksa tengok. Takut ada anak-anak gitu eh. Kena pelepas. Ha, sebab dunia akhir ni yo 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 pitenah tu banyak. Pitenah zina apa tu banyak. Ha, klik gi buat dirilah, klik gi buat dirilah. Ha, kita bui dah malam ni dah. Apa tu klik gi tengok diri takut ada tanda. Ha, ada tilalak tak apa. Tilalak tak apa. Ha, ada. Kalau orang lelaki tilalak situ tak apa. Orang perempuan tilalak situ tak apa, tanda. Ya tanda yang besar, yang besar. Kita. Ha, orang tua ya pehat buat tanda tu. Hmm, tu dia. Habis. Hmm, deh. Deh, habis. Ha, cukup. Hmm, deh. Untuk malam ni nampak padai dah. Deh, padai dah. Ha, memang tak ada nak tambah apa ni deh. Hmm. Sami hai ngen palaya tong cut duai maikah babo. Ke mana? Tok laki bui duit kepada isteri kena tanda kedok. Tanda kedok. Tanda ke? Ada tak ada kena tanda. Tanda tak ada salah. Hari ni wis 100. Mari 110. Betul. Tanda tak apa aja. Ha, tak tanda pun tak apa. Sami hai ngen palaya tong cut duai mai. Kena tanda kedok. Tak mesti tanda. Hmm, tu dia. Lo ni apa nak terbalik pula dah. Isteri pula wi ke sami pula dah. Ha, tapi jangan lagu tu je panggil balik aku dah. Balik aku. Ada ke paham musuh lagu tu? Untuk laki minta duit ke isteri. Ada. Makmum nak pergi kena mari lah 100. Makmum puluh pada dah. Ha, tak boleh tu. Ha, lagu tu tak boleh. Ada tak ada ke? Ya, boleh jadi. Ha, tak ada tapi boleh jadi. Ha, dua rasa hemih dah. Ha, jadi ya. Jadi dia tak boleh lagu tu. Kalau nak sipe dia boleh nak sipe. Ya. Ni duit hak jual batang getah. Ni duit hak jual getah. Ni hak jual tanah. Ha, tolong sipe. Tolong sipek. Mana dia tanahkan kita lah. Lepas tu bila kita nak minta dengan dia. Bila minta, dia kena wish lalu. Moga hak kita. Nama hidup. Duit semata lah tu ni. Ah, mana muka pun duit ni dia kata kita. Ah, tak boleh lagu tu. Dia panggil menyakit ti pula. Tak boleh lagu tu. Ah, nah. Oleh itu kena pandai lah. Mana isteri ni kena jaga sungguh-sungguh. Deh. Allah ni dia mau tanya ni kena boleh jadi ada sungguh hak dia mau tanya ni dah. Hmm, tu molek eh. Molek deh. Ta sami rau arum ron cun ken pai. Kuan tam yang raikah. Ha. Ini kita tanya orang mesti nilah. Kalau tu laki kita arum dia ron, gapo ron? Panah tu gapo panah? Ron cun ken pai panah doh Allah nyalo kuan tam yang raikah. Ah, nak jawab soal ni malam ni kau dia tak murah. Bila suami tu panah nawalah no jawab eh kau kau nak dengar demo lu nak dengar demo di pamusul bagi tak apa. Kalau suami tu panah ken pai. Kalau kereta kena berhenti. Dia berasak. Kena ngaji. Kena mandi. Mandi. Tengok air batu. Haa. Ya. Hati kau ni. Ya kena jangan buat jerabah mulut ni. Kau je panah doa. Haa. Namun ni tolak kau ni. Ya.
Pahagian perempuan pun dia ada kacil tu ke panas tu. Ha, buat weh sudah-sudah, dia kata. Buat weh sudah. Mana dia tak sudah lagi dia. Tak cukup betul kaki ke kepala, tak tahulah. Buat weh sudah-sudah. Ha, dari dia. Jadi bila dia panahkan pai, tu nak buatlah mana? Satunya balik kita kena slow dah. Balik kita ke isteri ni, dah suami ni panah ni. Kita kena slow dah. Slow, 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 slow. Lepas tu mudah-mudahan orang panggil ada penasihat. Lepas tu kita pun kena ambil asmaiyah lah. Kita suami tu. Ha, dia muka syaitan yang marilah. Marilah. Syaitan marilah ganggu dah. Masa tu tu. Ha, tu dia dia. Ada sungguh ni ada Nurma tanya ni. Nurma tanya. Ha, boleh jadi dia dah boleh jadi. Ha, tu dia dia. Sobalah. Sobah. Sobah banyak. Sobah banyak. Ha, bapa kita dia besar. Dia kata, kalaulah kita nak turut isteri, dia kata, 10 kali sehari. Ingat apa kalau dia ngaji di pondok kita? 10 kali sehari, tak gelak lagi, cerah, dia kata. Kalau kita, harap dia. Harap pada orang perempuan. Tapi mungkin semua. Memang biasa dengar tak orang perempuan, orang ngepek itu lelaki? Eh? Biasa dengar, eh? Ngepek sungguh. Oh, itu jadi. Maka bila dia panah doa tu, satunya kita ni kita kena slow dah. Jadi isteri slow, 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 slow sungguh. Tapi kalau dia nak jijak kena lelik. Kata lelaki nak jijak, mah jijak mampu. Oh, mampu sungguh. Tengah cok-cok gitu. Itu apa? Perah mati. Kena lelik lah masa tu. Muka kawin dia naik api ke tu. Lepas kita pun kena, leh, kena ke apa? Kena wipahir juga kita gitu laki pun itu dia ya, bukan kita ambil dia dengan molek hari tu kan. Dah kita masuk mini mula-mula tu masuk bitu natal ke bitu besar masuk mula-mula gitu. Bitu besar dah hey dia masuk orang nak minta orang kita panggil apa kan? Minta orang dah apa mini itu dia buat bekas tak dia buat bekas gitu dah bekas apa dia buh tepung ke apa gitu dah. Lepas tu buah nak menikah tu, tepung tak? Oh, serak sekerambi tengah-tengah tu. Lepas orang berderet. Lepas tu hari nak cerai abek tu tak? Tak ada je tak? Hari nak cerahnya, buat dengan bekah, buat dengan anak pisah, buat dengan anak lemu, tak ada tak? Nak cerah ni, oh, tak? Run rank. Ia nak cerah nanti nak wayak kalau nak cerah kot. Kalau nak cerah, jangan bui masa kita lepas tubuh. Jangan setubuh selagi masa kita nak bercerai, masa kita nak bercerai, jangan setubuh. Lagu mana? Ayo. Wui isteri kita mari he dulu. Mari he. Ya he mari apa hari? Ha, tujuh. Memang kata tujuh. He ni tujuh hari. So, dua, tiga, balah, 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 balah apa hari lalu. So, dua, tiga, empat, lima, ni tujuh. Habis he lah. Bila habis he tu, tanya dia, hei habis lagi? Habis dah. Mula kecek kasar, buat 7-8 hari tu kecek menyimbat lah. Yalah. Hei habis dah, habis hei. Habis hei, mandi, mandi. Mandi tu kita kena jiruh tu. Kita kena jiruh sebab mutu kita. Kita basuh. Mandi, mandi. Haniak, niak, haniak. Sudah siap? Ah, dah. Sudah mandi siap, jangis tubuh. Tu nak cerah, jangis tubuh. Ha, lepas tu nak tanya hak ada minta tempat satu baru ni, tempat satu tanwa. Lepas ni tempat sebelah, dua belah lah tanwa ni. He pun habis dah. Lepas tu nak tanya semula tu, cerah tu nak kedok lagi. Dia minta surat. Kita minta surat khobar, tak muh nak minta surat. So, yuk lah khobar, sairat tai, tak muh, tak muh. Sairat tak muh. Dia linyu tak ambuh. Nak surat. Surat puak tak surat cerah. Tak ambuh nak surat cerah. Lepas tu tanya dia. Nak cerah. Nak kedok lagi surat cerah. Lepas tu cuba terang kita buat royal. Memang. 7-8 hari dia tu. Hehehe. Lepas hari ni. Boleh mandi. Bila boleh mandi hari ni. Lepas tu boleh gampu lagi. Nak menyurat-menyurat pun boleh lah. Okay? Lepas tu nak tanya dia. Nak kedok lagi cerah. Situ. Dia kata, nak, anak boleh cerai masa tu. Tu panggil cerai sunni cerai lagu tu. Cerai sunnah. Hak kita cerai lah ni tak ada kira tu punah.
Cuba ikut deh. Koli cak, koli cak, koli koli cak boyo dong. Rum tu be, cak burung. Jadi koli cak boyo, jadi hijrah, jadi burung rum tu. Wonguh yang kita. Tahu koli, tahu tujing, tahu tujing tak ada cak burung dah. Cak gapo tujing? Ha. Tu be ki pula tujing tujing koli puyuk, omonya nyo puyuk. Ha tu, ha tu barulah boleh kita bercerai. Mana bercerai hak sunnah sungguh bercerai lepas mari hei jangan setubuh. Bahawa kita bila lagu tu dak tahu tu. Ha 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 dak ada orang tanya tadi bab hei tu bab cerai tadi tu. Jadi tuan dak dengar boleh jadi tu. Deh. Ha jadilah dah untuk malam ni dak. Tu dia. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Allah syaitan wajib. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma aqsim lana min khasyatika ma tahumu bainana wa baina ma'asiyatika. Sallallahu 'ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi.